kalau di sini ada satu tiang. You apply PTP apa akan berlaku? So kita kena tengok adakah ideal kita pakai PTP ataupun linear. Tengok situasi. Okay, so you faham lah. PTP shortcut tapi kadang-kadang ada problem. Punya space dia dengan besar, baru-baru. Okay. And then satu lagi circle. Circle yang berbentuk bulatan lah. Every yang bentuk bulatan ataupun curve, you kena apply circle. Nah, bila you apply circle, you ingat tadi apa you kena buat? You kena ada start point. Cari mana center dia. So you kena ada end. Model dia buat curve. Berbeza dengan PTP dan juga linear, dia satu saja. Tapi kalau circle, you kena ada center macam ni sebagai reference. Nanti lah macam mana dia nak buat curve kalau dia tak buat accelerate lift ni. So dia akan pulut. Point tengah tu jadi auxiliary dia. Ya. Okay, so beza circle. Circle yang bentuk permukaan tak rata lah, tak kira lah macam mana sekalipun, you akan apply circle. Contoh macam ni, you boleh apply circle. Ini, of course yang ni kena circle lah. Okay, ni circle. Okay, faham? And then, lagi satu penggunaan ada, you ada seek assist di sini. Tetapi, you jangan buat robot juga. You straight lah. Straight. Ini nampak macam robot cacat. Okey, kamu punya robot cacat. Okey, sekarang tak apalah kita guna pensel. Kalau you implement welding set di sini, yang mana kalau you tengok welding set depan dia punya tip dia kan, yang akan welding di sini. Okey, you nak welding di sini. Kalau you tak ni, macam mana nak welding eh? Okey. So, the application you kena turn. Baru you boleh welding ni. That's why di sini, saya ajar kamu macam mana nak turn ni. Okay. Kena main. Sebab you ada 6 assist, bukan 3. So, you kena pandai main ni. Main ni, tembak jatuh balik. You nampak robot, you betul-betul robot. Kalau tak, kita main ni. Ni apa ni? Tak nampak dia punya robot punya pergerakan. So, you kena apply 6 assist dia tu. That's why kita tukar pakai C lah, apa lah. Okay. Ada nak tanya apa? Okay, so you nak test, you punya program okey tak okey? Okay? Kita tambah turun dulu. Kita lagi tengok. Nanti nak dia di stop lah, dia jangan press. Sebab ada dekat kamu, dia punya controller. Saya boleh jangkap dia, dia tak stop. Okay, home. Kita tekan continue. Okay. First punya point. Okay.
Okey, penting. Okey. So, you boleh apply auto kan? Thank you.